Assalamualaikum Cik Faizal. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kita kat mana ni hari ni? Okey, hari ni kita berada di White Tower yang merupakan mercu tanda untuk bandar Thessaloniki yang merupakan tinggalan pemerintahan zaman Osmaniyah dahulu. Okey. Assalamualaikum, saya Altimet dan anda bersama saya di Sounds of Muslims. Dan kali ini kami akan menjelajahi Greece dan juga Macedonia untuk lebih mengenali umat Islam dan cara hidup mereka di sini. Jom. Sebagai pembuka tirai, saya membawa anda ke Athens, ibu negara dan juga kota terbesar di Greece. Perangkaan menunjukkan bahawa 1.5% semua penduduk Greece beragama Islam. Penduduk Islam di Greece terdiri daripada bangsa Greek yang berketurunan Turki, bangsa Greek yang memeluk Islam dan yang berhijrah dari Timur Tengah, Asia dan Afrika. Sambil menjejaki umat Islam di sini, saya sempat menikmati keindahan bandaraya Athens. Warisan era klasiknya masih dijaga, monumen dan karya seni masih kukuh terbina. Parthenon dan Akropolis merupakan mercu tanda Athens. Di sini jugalah sukan Olimpik moden yang pertama diadakan pada tahun 1896. Sekarang ni saya berada di Parthenon, sebuah tapak bersejarah yang unggul di Athens, Greece. Athens dikenali sebagai the cradle of Western civilization, di mana bermulanya peradaban negara-negara barat lebih kurang 7,000 tahun dahulu. Di sinilah bermulanya budaya-budaya dan konsep-konsep seperti falsafah, demokrasi, kesenian dan sebagainya. Pemandangan Akropolis ini begitu mengkagumkan. Tetapi sejauh mana pula sikap toleransi di kalangan penduduknya? Sama-sama kita terokai dan mendekati mereka. Athens yang sinonim dengan pemikir terkenal, penulis dan artis. Socrates, Hippocrates, Plato, Aristotle, Herodotus dan Phidias antara yang dikaitkan dengan keagungan Athens. Sejarawan telah membuktikan cendekiawan Islamlah pembuka pintu kepada tamadun Greece ini pada zaman pemerintahan Khalifah Cordoba. Barat pada masa itu tidak dapat memahami penulisan-penulisan daripada Socrates dan juga Aristotle. Cendekiawan Cordoba lah berjaya menghuraikan konsep-konsep di dalam penulisan mereka. Selepas kejatuhan Khalifah Cordoba, falsafah Yunani terus dikaji lagi di Baghdad. Di sini saya bertemu dengan Anastamu yang dilahirkan di Athens, anak sulung daripada dua adik-beradik perempuan. Ana graduan pengurusan perniagaan dan mempunyai minat mendalam dalam bidang agama. Beliau yang mempunyai pelbagai persoalan mengenai agama akhirnya menemui jawapannya dalam Islam. Ana memeluk Islam ketika berusia 30 tahun. To tell you the truth, it was a long time when I was in my 14, 15 years old, when I was exploring things and had questions. I did not give very big attention, but there was a Quran in my house. My grandfather used to have one just for his studies. He was not a Muslim, he was not even practicing Christianity, but I have an idea. So I had just a look, but the serious work I did with Islam, it was back in 2003. The Quran was Greek.
Menurut Ana, dia menghadapi pelbagai cabaran ketika mula memeluk Islam. Wearing the hijab here is not something very difficult in the end, but for a person that never used to, never thought about this, that was a new situation. Yes. So it was a challenge. I took it, and I won, I think, because I was very determined to follow Islam. Right. That was my point. It was not point how I look. I say, I did not matter if somebody tell me shave your head but follow this religion. I did not care. Right. My purpose was to get my answers and get in contact with God. You also have to show your Islam by action. Yes, you do. This is the best thing that can happen to you, because you don't say subhanallah, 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 you act also. Yeah. So you benefit the poor if they're not Muslims. You do something for your neighbor. You apply whatever you learn to Islam in action. So the others see by example. Yes. When we send our children to the schools, they know that when I go for a little travel or say conference, I bring a little present or some chocolates, or they expect that anymore. So they say, the Muslims are doing this. Yes. So you apply Islam, and this is difficult, but it's very nice because you can do this without including your cultural elements inside. Yes. Bila diumpankan secebis umpatan, yang lebih penting lagi senang kita lupakan. Yang gangsa digilap kita sangka emas, kaca dikejar yang berlian lekas terlepas. Bersama saya Altimet dalam Sounds of Muslims apabila kita menjelajah Greece dan Macedonia hanya di TV9. Menurut Ana, dia bukan setakat memeluk Islam tetapi bekerja untuk Islam. Kini Ana bertugas sebagai pengarah Persatuan Islam Greece dan juga pengarah Institut Kebudayaan Ibn Sina yang bertanggungjawab memperkenalkan saintis Islam terkemuka kepada masyarakat Eropah. Ana pernah bekerja sebagai sukarelawan di Iraq. Di sana dia berkenalan dengan Naim El-Ghandour. We became friends. Actually, we were a group of friends, and we met Naim, and we started asking him, bombarding him with questions, because he was a person that he looked very successful, but he was praying. Right. And for us Greek, when you pray, it means you have a problem. Right. You're very weak. People to go to pray, they have to be desperate for some reason. Yeah, yeah. And I met it several times, but it impressed me very much to see how this guy, he looks successful, he has a nice dress, he is smiling and he's strong. And why he's praying? What is his problem? Start asking him. So we understood that this is Islam. Yeah. So we started bombarding him with questions, endless. In spite of the fact, I asked him to give me, he gave me a book with Hadith, he gave me Quran, he gave me as much material I asked. Then we fell in love and we got married. It was very fast, everything. But this did not affect me converting. It was not a condition. Of course, you know that I had to. I told him I like this religion and I think I will embrace this religion. He said, "We don't take your time. We are too many. We are so many Muslims. We don't want to bring you in like as a number." Naim El-Ghandour mula menjejak kaki ke Athens dari Mesir 38 tahun yang lalu. Naim adalah pengerusi The Muslim Association of Greece yang ditubuhkan pada tahun 2003. Kini mereka telah mendirikan rumah tangga selama 13 tahun. Mereka mempunyai 2 anak, Iman 10 tahun dan Ismail 9 tahun. Naim juga mempunyai 6 anak dari perkahwinan pertamanya dan 5 cucu. Bagi Ana, Naim pelengkap hidupnya dan merasakan kehidupannya kini lebih bermakna. I became more independent and more free. Correct. With Islam, because I was liberated from the inside.
Because they solved some very serious matters concerning the woman before the eyes of God. I believed in God, but I convinced about Islam is the position of woman in Islam, not by humans. No. I don't care about humans in this issue. I care about what God says about men and women, that we're absolutely equal, made from one soul. This was the key to open my heart and solve my issues. Because before I felt no matter what I do, it will not be enough. Masyarakat Islam di Athens masih berusaha untuk mendirikan sebuah masjid. Menurut Ana, peruntukan untuk pembinaan masjid telah diluluskan, namun sehingga kini pembinaannya masih tertangguh. Ana dan suaminya Naim tidak berputus asa, terus mendesak kerajaan Greece dalam pembinaan masjid Athens. عندما جئنا إلى اليونان لم يكن هناك مكان لنصلي فيه وكنا نصلي في الحدائق. Sebagai rakyat Greece yang beragama Islam, Ana berharap sebuah masjid akan didirikan di Athens dari dana kerajaan Greece dan bukan daripada dana luar seperti Saudi, Turki maupun Iran. Our main problem is that we don't have a mosque, an official imam. Okay. This is very dangerous because everybody can come and say whatever he likes and say, I'm an imam. We don't have an official imam here. So we have workers, painters, people that of labor that know some verses of the Quran better, so they go to Friday prayer and say, but they're not imams to make a guidance or for me to ask some very serious question about Islam. This is very serious and we don't have a cemetery. It is a matter of human dignity. Yes, it is. Because we have people that are dying here and they travel days and days in a fridge, going to their homeland back, or they go to Komotini. Many of the people, Muslims here, visit Komotini after death. To tell you the truth, that is one of the reasons that I went as a candidate for the Euro elections 2 years ago. Okay. Because I wanted to pursue these issues in the Euro Parliament. Because the Greek Parliament cannot deal with that. So, because we have the crisis, I think it is not enough. That is why I say I will go for the Euro Parliament. But next time, inshallah, I will try again. Inshallah. I think it was important is you that I applied, recognize the challenges and you are trying. Cadangan pembinaan masjid bermula sejak tahun 2000. 2006, we started cooperation with this Minister Yanaku. Naim is the negotiator for the Athens Mosque. So he made a very sincere, and she was very sincere. She brought her academics and they said, we know nothing. We told them why it is our benefit to build a mosque with Greek funds. Not with abroad. Why? Here we are a country that governments are giving the fund to build the churches. Islam is recognized by the constitution equally. So why don't we make a mosque? We don't need a luxurious mosque, a rich one, glamorous. We don't need that. We need a mosque to serve its purpose, to be modest, to be according to the architecture of the area. The construction companies are ready. They have taken, and they all wait for the signature of a minister for 2 years now. Di sinilah tapak di mana Masjid Athens akan didirikan. Masyarakat Islam di Athens telah lama berusaha untuk mendapatkan satu tapak untuk mendirikan masjid ini dan pada tahun 2011 ia mendapat kelulusan daripada kerajaan Greece untuk menggunakan tapak ini sebagai tempat mendirikan satu masjid untuk semua kaum atau semua umat Islam di Greece. Jadi kalau nampak di sini akan ada masjid utamanya akan berada di sini. Pejabat imam akan ada sebelah sana dengan beberapa bilik yang boleh digunakan untuk menguruskan jenazah, untuk mengadakan kelas agama dan juga kelas mengaji Al-Quran. Tempat ini dahulunya satu bengkel untuk tentera laut dengan keluasan lebih kurang 16,000 meter persegi.
Dan seluruh kawasan ini akan dicantikkan lagi dengan hijau-hijauan pokok-pokok dan rumput untuk memeriahkan lagi kawasan atau suasana masjid ini. Semasa di Athens, saya terserempak dengan Ryan Harris, anak muda berusia 25 tahun yang berasal dari Subang Jaya, Selangor. Ryan seorang penulis sebuah majalah di Malaysia dan kini aktif dalam kerja-kerja sukarela. 3 tahun lalu, Ryan telah menubuhkan The Volunteer Cook Kitchen untuk memberi makanan kepada mangsa bencana alam dan juga pelarian. Sebagai seorang volunteer di Kumpulan Lesbos, I've been almost arrested 3 times for feeding people. Hampir-hampir ditangkap polis kerana memberi makanan sebagai intimidasi. Tapi kita tahu undang-undang melebihi seorang volunteer. Di European Union ada undang-undang untuk humanitarian aid. Keadaan sangat chaos, very chaotic, dengan negara-negara Balkan yang semakin menutup border dan negara-negara EU yang menutup pintu-pintu mereka dengan barbed wire, dengan polisi kerajaan European Union yang semakin bercelaru dan persepsi seluruh dunia yang menganggap migrasi terbesar selepas World War II adalah satu migrasi yang menimbulkan ISIS atau Daesh. Sebenarnya hanyalah migrasi orang mencari keselamatan, orang mencari safety. Basically, this is a very chaotic thing and the whole world need to respond. And I'm doing something small that I think could help to give hope. And that's all I want to do. But I think the whole world, I think Malaysia sepatutnya lebih proaktif untuk mengambil refugee daripada Syria, daripada Afghanistan. Ryan kini berada di Ottawa, Kanada untuk mendalami pengajian mengenai pelarian. Dia juga sedang berusaha mencari dana bagi meneruskan pengajiannya ini. Hayya 'alas salat. Hayya 'alas salat. Ini dikenali sebagai Arab Hellenic Center, sebuah pusat komuniti untuk orang-orang Arab yang juga mengalukan semua umat Islam di Athens untuk datang ke sini. Selain daripada jadi tempat untuk sembahyang Jumaat dan juga sembahyang Jumaat, pada hujung minggu ada kelas agama dan juga kelas membaca Al-Quran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelas agama di sini diadakan dalam bahasa Greek. Saya bertemu dan berkenalan dengan ramai Greek Muslim di sini. Selepas solat Isyak, perbincangan dan soal jawab mengenai agama sering diadakan bagi mendalami ilmu di samping merapatkan lagi ukhuwah. دروس عادية فهو يعتبر من أكبر المصليات اللي يعتمد فيه الناس فيه، يعني حتى بالنسبة للدولة. ولذلك كما قلت احنا دفعنا اعتراف حتى الدولة كي تعترف به كمصلى يعود رسمي، فهو يعتبر حاليا يعني له دور كبير بالنسبة للجالية العربية والإسلامية في أثينا اللي ما فيهاش مسجد رسمي. نحن ما فيهاش مسجد رسمي في أثينا، فهذا الحمد لله يعني بيعمل كثير أشياء مهمة وضرورية.
Menurut sejarah, Islam mula bertapak di Pulau Rhodes, Greece pada tahun 610 hingga 680 semasa pemerintahan Muawiyah bin Abi Sufyan. Pemerintahan Uthmaniyah pula menakluki Greece pada tahun 1354 selama 559 tahun. Inilah Ottoman Quarters di Plaka dan Zistarakis Mosque yang kini dijadikan muzium seramik yang juga dibina semasa pemerintahan Uthmaniyah. Masyarakat Islam telah menjadi sebahagian dari kehidupan harian atau kebudayaan orang-orang di Greece semenjak Greece telah ditakluk oleh kerajaan Uthmaniyah pada abad ke-15 lagi, dan kesannya nampak sehingga ke hari ini. Di antaranya Ottoman Quarters di Plaka ini. Walaupun dalam perlembagaan, hak dan tanggungjawab umat Islam rakyat Greece adalah sama, namun umat Islam di Athens masih belum mendapat hak mereka yang paling asas, iaitu sebuah masjid dan kawasan tanah perkuburan Islam. Bagi Anas Tamu, Naim, Syekh Khalid dan seluruh umat Islam di Athens, cabaran ini tidak pernah mematahkan semangat mereka untuk meneruskan kehidupan sebagai hamba Allah. Soalan kuis mingguan minggu ini. Di manakah bandaraya yang dipaparkan dalam episod ini? Sertakan juga slogan "Saya gemar menonton Sounds of Muslims kerana tidak melebihi 20 patah perkataan." Hantarkan jawapan anda beserta dengan nama penuh, nombor kad pengenalan, nombor telefon dan alamat rumah ke email somtv9@easykembara.com sebelum 15 Jun ini. Soalan terkumpul minggu ini. Siapakah wanita Greek yang dipaparkan dalam episod ini? Kumpulkan jawapan anda dan hantarkan ke semua jawapan soalan terkumpul selepas episod keempat. Jawapan perlulah sampai sebelum 6 Julai 2016. Dua pemenang mingguan akan menerima sepasang jubah tajaan Ainun Kaman. Seorang pemenang soalan terkumpul akan menerima pakej kembara korban 8 Kemboja tajaan Easy Kurban. Kesemua pemenang akan diumumkan di media sosial dan di laman sesawang Easy Kembara di www.easykembara.com. Sampai di sini dulu Sounds of Muslims di Athens. Anda boleh mengikuti kami di Instagram dan juga Twitter. Untuk menonton episod seterusnya atau yang terlepas, bolehlah layari tonton.com.my. Kami ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Easy Kembara kerana menaja perjalanan kami sepanjang-panjang kami berada di Greece dan juga Macedonia. Sebelum kita berpisah, marilah kita sama-sama renungkan. Kehidupan memerlukan pengorbanan. Pengorbanan memerlukan perjuangan. Perjuangan memerlukan ketabahan dan ketabahan pula memerlukan keyakinan. Keyakinan akan menentukan kejayaan dan kejayaan pula akan menentukan kebahagiaan. Sehingga kita bertemu lagi, saya Altimet. Assalamualaikum.